Mesyuarat juga bersetuju untuk membenarkan aktiviti promosi jualan di ruang legar pusat membeli belah. Kalau dulu kita lihat banyak di kawasan-kawasan, di kawasan membeli belah, di pusat membeli belah, mall yang besar, ada ruang legar di tengah tu, biasanya digunakan untuk menyediakan aktiviti promosi jualan. Dan kita bersetuju dengan syarat SOP seperti biasa, menjalankan social dan sebagainya.